محمد وعلى آله وصحبه وبركة وسلم والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim. Seterusnya uh, Abah Aziz rahimahullah. Jadi kita bersyukurlah kehadrat Allah SWT kerana pada malam Ramadan sekali lagi bahkan berkali-kali Allah Taala Terima kasih. yang banyak dosa hina lagi tidak berguna. sallallahu alaihi wasallam sebagai taman antara ya, ya. sawat ya. dan sanad da iktibar sebagai kita titip kirim hadrat rasul terakhir kalamnya namum Muhammad baginda tergem berlapadan adalah kita menikmati nikmat iman dan nikmat mukhadis kaymu bi nafsihi wahdan ketujuh katakan pada surat 22 dalil naqli dalil naqli ya adapun ani qala al marah anna makthar muhallifu kata tuan. lemah al keadaan ini kita Allah apa dapat mak makna kan sesuatu, sesuatu kali lawan kepada al qudrah tak ada nama ya tak ada ya? ya macam mana kita nak kata jauh kalau tak ada dekat macam mana kita macam mana kita nak tahu hakikat jati diri qudrah kalaulah kita tidak mengetahui lawannya nama al ajzu al ajzu mana le lemah Kalau ditanya orang Apa hukum sifat kudrah Tuan-tuan jawab wajib Tapi awas Wajib tu bukan wajib syar'i i. Ya Wajib syar'i makna buat dapat bahagia tinggal berdosa Contoh semayang lima waktu sehari semalam Tapi wajib di sini dalam pelajaran Tauhid Dibanggil wajib akli Ya Wajib akli makna wajib yang dinisbahkan kepada akal kita Iaitu atas maksud Tak tergambar di akal tiada Makna Mesti ada Mesti ada Kalau orang tanya pula Lawan kepada sifat kudrah Al-ajazu Tuan-tuan jawab mustah, Mustahil Mustahil akli Iaitu tak tergambar di akal ada Mana mesti tak ada dan tak berlaku Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Maka sampailah kita ke dalil Ha, dalil ataupun bukti ya, ataupun tanda ataupun asal muasal asal usulnya ataupun hujjah ha, dalil ni boleh bawa banyak banyak perkataan seerti ya ha, kalau dalil bahasa kita dalil juga ataupun burhan burhan maknanya bukti ataupun hujjah apa hujjah ulama mengatakan bahawa Allah Taala bersifat dengan sifat kudrah Ataupun asal Asal, kenapa dikatakan asal muasalnya Allah Ta'ala bersifat dengan sifat Kudurah ya? Atau kita kata asas Apa asas Kita mengatakan Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kudurah Jawapannya adalah Seandainya keadaan Allah Ta'ala lemah Lemah tadi mana? Al-ajaz Kalau dalam kitab ni atas tu dia ada jumpa sikit Ajus dia kata Ajus Ajus ni orang yang lemah tapi sifatnya al-ajazu Tentu tidak wujud sesuatu jua pun dari alam semesta ini Kita ni tuan-tuan Alam ini adalah manifestasi Bukti betapa Allah SWT itu ada Betul tuan-tuan Alam ni apa sahaja alam sesuatu selain daripada Allah. Alam ini adalah bukti betapa Allah Taala itu bersifat dengan sifat kudrah berkuasa Kalau Allah Ta'ala itu lemah Habis kita ni datang dari mana? Takkan daripada Tuhan yang lemah Cerita kita ada ni Secara logikanya adalah Menunjukkan betapa Bukti Allah Ta'ala itu maha berkuasa ha, Itu cara dipanggil dalil akli ya. Akal ni tuan-tuan adalah merupakan satu instrumen yang digunakan oleh roh untuk mengenal mana buruk, mana baik mana baik, mana buruk Bu, oh. akal tu instrumen, alat Kalau tak ada akal tuan-tuan Kita ni bukan mukallaf Takdir kita manusia Tapi tidak berakal bukan mukallaf Sebab gila ha. Syarat wajib Seseorang untuk menaikan semaya ya, Syarat seseorang tu jadi mukallaf Al-aql Aqil Ada akal ya, Katakanlah manusia ni tak ada akal Turun darjat daripada kemanusiaan Sifat manusiawi kepada sifat kebinatangan Betul tuan-tuan Dan kalau tak guna akal tuan-tuan Jadilah macam dalam Al-Quran Disebut oleh Allah SWT Wa qalu law kunna nasmau au na'akilu ma kunna fi ashabis sa'ir Orang duduk dalam neraka sa'ir Mengikut dalam neraka sa'ir Kata kalaulah dulu kami tak sudi Mendengar dan menggunakan akal kami berfikir Tidaklah pada hari ini kami merengkok di dalam neraka sa'ir ya dan akal itu adalah merupakan mahkota kejadian kita maksud kalau tak ada akal binatang kita ni betul tuan-tuan kenapa saya sebut ni sebab semalam berlangsung berlaku yang satu debat antara tokoh wahabi patani dengan ulama-ulama patani apa yang dipertikaikan antara lain adalah Pelajaran Tauhid sifat 20 ni mengarut Sebab sikit-sikit guna -sikit akal Sikit-sikit guna -sikit akal Sikit-sikit pun akal Jadi inilah malam ni saya syarah Kenapa penting akal Kalau tak ada akal kita tahu Kita tak ada yang Tak beriman pada Allah Tak pun sebab gila Tak mungkin kalah pun Nah ha. Dan katakanlah kalau manusia ni tak ada akal Binatang ni Kalau so, binatang ada otak Kita ada otak Kita ada otak Binatang ada otak Tapi otak binatang ni Binatang ni hmm. Sekadar Uh, melangsungkan naluri dia saja nak kejadian keperluannya nak makan nak minum so ada naluri dia tetapi ha, tak boleh fikir jadi nak ke faham mata apa yang cakap Tuhan ada kena fikir tak nah, penting fikir sebut dalam Quran betul-betul betul-betul tiga tiga kali afala taqilun dan perkataan akal sebut dalam Quran tiga tiga kali habis ha? tak betul ke betul gunakan jadi janganlah kita apa orang kata uh, uh kuning ya. Ataupun kita terasa eh betul juga ni takkan sikit-sikit gunakan sikit-sikit gunakan tuan-tuan. Dalil akli ni adalah dalil yang kedua selepas dalil nakli. Sepatutnya dia letak yang innallaha ala kulli syai'in qadir tu dulu. Nah sepatutnya begitulah supaya tak disalahfahamkan akan nombor satu ya. Saya rujuk pada kita ni kita nama sifat 20 ni oleh Ustaz Muhammad Jud dia kata dalil akli adalah untuk menguatkan dalil nakli. Ya, faham tuan-tuan ya? kita bukan Mu'tazilah. Mu'tazilah dalil akal dulu bawa dalil na nakal. Nakal ni makna pindah dari Quran ke dalam ha? ke dalam pelajaran kita. Ha? Eh? Ke dalam pelajaran Tauhid. Jadi dalil akal ini adalah untuk menguatkan lagi dalil nakal. Nakal ni makna dari nakli, nakal dari Quran dan hadis. Ha, tu dia kata, dan sifat kudrah seandainya Allah lemah, Tentu tidak wujud sesuatu dua pun dari alam semesta Inilah dipanggil dalil akli Tuan, Tuan tak tunjuk pun Sebab itu gunanya saya di sini Alah, Kalau baca semata Itulah yang kita faham Macam baca itu kita faham Tujuan saya adalah saya nak elaborate Elaborate saya nak kembang lagi isi dia nah, Saya sebut Yang ini adalah merupakan dalil akli Dalil akli okay. Dengan adanya makhluk ini Makhluk ini makna ciptaan Tuhan yang dicipta oleh Allah Taala Memakhluk makhluk. Oleh itu Tuhan khal khaliq dia panggil isim fa'il tukang buat makhluk. Ya. Ada pun makhluk isim maf'ul yang dijadikan diciptakan oleh khaliq ya Tuhan. Dengan adanya makhluk ini menunjukkan bahawa kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang mutlak. Dan dengan satu sifat putrahnya Allah menjadikan dan meniadakan ha, ini dipanggil kelakuan takluk sifat kudrah saya tak faham ustaz gini apa fungsi sifat kudrah fungsinya mengadakan dan menia, meniadakan dulu kita tak ada kemudian kita ada dengan kudrah Allah kekuasaan Allah sifat berkuasa Allah one day kita akan mati dengan kudratullah dengan kudrah sifat berkuasa Allah Kemudian kita dibangkitkan kembali Tuan-tuan Dengan kudratullah Dengan sifat pekuasa Allah Ta'ala Allah Ta'ala berkuasa dengan sifat pekuasa Maka tak ada, ada, tak ada, ada Itu semuanya dengan kudrah Allah Maksud kudrah Allah sifat pekuasa Allah Bukan berkuasa Kudrah itu diterjemah sebagai pekuasa Pekuasa itu maksudnya Sifat Perkuasa, perkuasa, sifat kudrah Allah bukan berkuasa, berkuasa itu adalah kata kerja, verb, verb, kata kerja. Oleh itu dikatakan Allah Taala berkuasa dengan sifat perkuasa. Boleh yang tuan? Bukan berkuasa, berkuasa itu kata kerja. Dengan sifat perkuasa lah maka Allah Taala itu maha berkuasa. Adapun kita tuan-tuan, kita berkuasa bukan dengan sifat Berkuasa sifat kudrah kita Kita berkuasa dengan perantaraan tenaga Kalau buat kerja berat Tak makan kabur, tak makan nasi Nah, Allah mahu badan kita Anak daya je Intermittent fasting lah ya. Apalah fasting-fasting Macam-macam fasting sekarang ni Bila tak makan Tak adalah kerja kita Tak adalah kuasa kita Sebab perantaraan kuasa, perantaraan kuasa kita ya Dengan medium Namanya tenaga Kabur kan ada kabur Tuhan Tuhan berkuasa dengan sifat perkuasa ya? Jadi kudrah itu tak boleh diterjemahkan sebagai berkuasa Berkuasa itu hasil daripada sifat perkuasa Dia panggil samaratus sifat Hasil buah daripada sifat Tapi asal daripada sifat itu nama sifat itu Bukan pekerjaan sifat itu Nama sifat itu aslus sifat perkuasa Ya Mulai balik dengan adanya makhluk ini menunjukkan bahawa kekuasaan Allah SWT yang mutlak dengan satu sifat kudrahnya Allah menjadikan dan meniadakan Menjadikan dipanggil ijad Dan meniadakan dipanggil i'adam Ini dipanggil fungsi sifat Dua-dua ha, ini dikenali sebagai sifat, uh, kelakuan takfir Itu memberi kesan bekas Semua perkara yang dikehendakinya dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman Wa'ada a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Ta'ala innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu Tulis tiap-tiap sesuatu itu Makhluk Ataupun sesuatu selain daripada Allah Ya dalam uh, lebat semalam Dia kata Allah Ta'ala duduk di luar alam Dia kata ya Allah Ta'ala duduk di atas langit di luar alam ya, Dia kata di luar alam Sekarang ni dia kena menjustifikasikan apa definisi alam tu Ya, dia tak boleh kata Allah Taala duduk di luar alam apatah lagi duduk di dalam alam. Alam itu maknanya masih Allah sesuatu selain daripada Allah. Kalau dia kata Allah Taala duduk di luar alam, ya. Maksudnya di situ adalah adanya keterkaitan Allah Taala dengan alam duduk di sempadan luar alam. Ha betul -betul, ya? Ha, contoh dia kata uh, Amaziz uh, duduk di luar masjid duduk di luar surau Jannatul Ma'wa. Jadi ada tak keterikatan dia dengan dengan surau ni? Ada iaitu duduknya di sebelah, di sebelah kepada surau tersebut, di luar daripada surau. Jawapannya adalah kenyataan tersebut tidak betul. Kerana Allah Taala langsung tidak berkaitan dengan Allah Apa? Lain, tak ada kaitan nak kata luar pun tak boleh nak kata dalam pun tak boleh Ada satu mufti kerajaan di utara Malaysia Dia kata Allah Ta'ala duduk di alam ghaib Alam, makhluk. alam tu makhluk Macam mana? Okey, jin betul alam ghaib Jin betul Mereka alam ghaib Okey, nice, betul dia ha. tapi dia kata Allah Ta'ala duduk di alam ghaib Sebab dia tak faham Definisi alam tu, alam tu makhluk sesuatu selain pada Allah maka dikatakan alam Macam mana dikatakan Allah Ta'ala duduk dengan makhluk yang tidak nampak Sama tarahlah Tuhan dan Allah Ta'ala lemahlah berhajat kepada makhluk in order untuk Allah Ta'ala itu wujud di situ Dia ah, tak betul sebab dia tak pernah mengaji sebelah sila ulama' Alam tu masih Walaupun bukan kita kecilkan dia Tapi di situ menunjukkan ketidakprihatinan ni dia. dia tak buat homework pun Bahkan dia tak mengaji pun Sehingga sanggup mengatakan Kaedah syairah maturidah sebab 20 ni Tak betul Sebab dia tak pernah ambil pusing pun Tak pernah tahu Macam mana dia boleh kata Allah Ta'ala duduk di alam Kita Sangat tak betul Allah Ta'ala duduk di makhluk yang tidak nampak Sebab itu kita tak nampak Allah Dia duduk di alam yang tidak kelihatan oleh mata Uh, mata kasar kita. Jadi ini sangat sesuatu yang sangat pelik Yang lah. pelik. Tak pernah jumpa oleh ulama-ulama salah dan khalaf kita tentang istilah-istilah yang pelik-pelik begitu. Jadi ini dipanggil dalil dalil nakli. Kita ambil tajwid sikit. Inna Allah dipanggil lafzul jalalah. Dibaca tebal sebab sebelum bagi atas. Yang macam inna Allah macam Pakistan ke. Ya macam India ke ala kulli syai'in qadir ra terpanggil ra tafkhim ra tarqiq tuan-tuan ra muraqqaqah qadir pada kalimah qadir itu ra tu nak tahu nipis atau tebalnya bergantung pada huruf sebelumnya yakni berbaris kasrah bawah jadi kalau kita baca tabarakallazi nah jangan semua tebal innallaha ala kulli syai'in qadir Tabarakal ladzi bi yadihi al-mulku ala kulli shay'in Salah. Ya yes. ni ra dia kena baca ni pis tarqiq. Dia kena runcing qadir. Nah jangan diur gitu. semua qabir. Tak boleh. Kalau qafu yes sebab sebabnya fa. Sebab saya, saya tegur selalu mana surah yang buat bacaan mu dia mantai semua roh tu tebal belakang Wahwal Wahwal uh, wah, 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 Azizul Ghafur Untuk dah Tapi Qadir Tebal juga Qadir nipis Qadir Khabir Nipis Ghafur Tebal Ya Dalam kes ni Dia tak kira dia betar dengan saya roh ni bukan bagi depan Ada bukan itu Dia kira Habis lah tu Sebab dia mati dah roh tu kira macam tak ada fungsi dah baris Dia surut barisnya tapi yang menentukan dia tebal atau nipis adalah huruf sebelumnya iaitu kasrah pada dal. Dia baca dan nipis qadir, eh qadir gitu. Ha itu dia sebut tajwid. Apa pun Al-Baqarah 109 ni adalah bukti betapa Allah Taala itu bersifat dengan sifat perkuasa ya. Dan firman firman yang lagi innamal amruhu idza arada syai'an Ayakulalah hukum fayakun. Sesungguhnya keadaan kekuasaannya, sesungguhnya itu tidak tepat. Innama bukan sesungguhnya. Innama hanya senyap. Peninggian, tiada yang lainnya. Sesungguhnya lain, penekanan. Kalau innama peninggian, lil asri dalam bahasa lah. Hanya senyap. Keadaan kekuasaannya. Apabila dia mengkehendaki Iza arada syai'an lalahu Hanyalah dia berfirman Kepada hakikat benda itu Kul Jadilah engkau Fayakun Maka ia terus menjadi Dan ini adalah dalil sifat Kudrah dan iradah Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala menjadikan sesuatu Tanpa ada sebarang bantuan Sembar, Sebarang instrumen alat peralatan ya tidak ada kufu yang sekufu tidak ada yang sekufu setaraf sebanding dengan Allah taala membantu Allah untuk tujuan menjadikan alam ini dan tidak ada ingredients bahan-bahan yang Allah taala berhajat Kepadanya untuk menjadikan alam ini tuan-tuan ya. Dan inilah sedikit sebanyak berkenaan dengan apa sifat kudrat. Saya simpulkan sebab dah bawa whiteboard ni saya kena tulis jugaklah. Tak nampak pula. Tak apa. Sifat yang ke berapa dah ni? Sifat yang ketujuh apa apa yang perlu tuan-tuan tahu adalah namanya Al-Qudratu. Al-Qudratu diterjemah sebagai sifat pekuasa, bukan berkuasa. Pekuasa ni adalah sifat. Ya, dipanggil attribute orang putih kata. Bukan verb berkuasa, itu panggil kata kerja. Ini dipanggil aslu sifat, asal kepada sifat. Daripada sifat inilah lahirnya samaratus sifat hasil buah kepada sifat itu itu dah dipanggil samaratus sifat itu dipanggil sifat ah bukan sifat lagi perbuatan berkuasa Allah Taala berkuasa dengan sifat perkuasa okey kalau tanya hukum hukumnya tuan-tuan kena jawab wajib tapi wajib ni bukan wajib syar'i buat dapat pahala tinggal berdosa wajib ni dipanggil wajib akli tak tergambar di akal tiada makna mesti ada. Lagi apa yang perlu tahu tentang sifat kudrah ni? Lawannya. Bila tahu lawannya akan memaknakan lagi sifat tu. Supaya kita lebih faham sifat tu apa. Lawannya adalah sifat al-ajazu. Al-ajazu maksudnya sifat lemah. Kalau orang tanya, apa hukum sifat al-ajazu? Lawannya, eh lawannya. Hukumnya mustahil. Kalau wajib mesti ada. Mustahil makna mesti ti tiada. Mesti tiada. Takkan Allah Ta'ala lemah. Akal saya tak boleh terima Allah Ta'ala itu lemah. Itu maksudnya mesti tiada. Mustahil. Ya, mustahil. Seterusnya. Jenis hukum. Jenis sifat ni, jenis-jenis sifat ma'ani dipanggil ya. Ada empat jenis sifat, 20 sifat tu. Sifat nafsiyah, sifat salbiyah, sifat ma'ani, sifat ma'nawiah Sebab nafsiyah satu je, wujud. Start pada sifat kidam sampai wahdaniyah, kidam baqa mukhalafatu ta'ala hadis bina eh, qiyamu wahdaniyah. Kita dah khatam itu dipanggil sifat salbiyah. Start daripada kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama basah dipanggil sifat ma'ani. Tujuan sifat ada pada sifat. Macam kita, tujuan sifat kita tak ada pada sifat kita. Ya, In order untuk kita bersifat dengan sifat kudrah kena ada tenaga. Kalau tak ada tenaga ni tak boleh nak angkat, tak ada kuasa saya. Tapi Allah Ta'ala berkuasa dengan sifat kudrah. Itu mana? Sif, tujuan sifat ada pada sifat. Allah Ta'ala berkuasa dengan sifat kudrah. Bukan dengan tenaga. Itu ya. Lagi dalil. Dalil ada dua. Satu dipanggil dalil nakli, satu dipanggil dalil akli. Dalil nakli Al-Baqarah ayat apa tadi? Dalam kitab tu. Satu? 09. Wallah ke innallah? inna Allah? Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Ya. Dalil akli pula adalah adanya alam alam ini bukti Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat kudrah. Lagi, keterangan lain yang tuan-tuan kena tahu. Tapi bila saya terangkan yang ini, ini dah fardu kifayah dah. Yang ini semua fardu a'in. Orang awam semua kena tahu. Ya, Apa juga latar belakangnya, lelaki ke perempuan ke, asal mukallaf, akil, balik kena tahu. Tapi bila saya terang yang ini, dalam kotak ni ini dipanggil fardu kifayah. Tak tahu pun tak apa. Sebab dia agak susah. Iaitu dipanggil ta'luq ta sifat. Ta'luq ta sifat. Ta'luq ta sifat ni, pembincangannya tentang fungsi sifat ni. Fungsi sifat dia dipanggil taksir. Taksir ni makna memberi bekas atau memberi ke kesan. Kesan yang macam mana dengan kudrah Allah Ta'ala ni? Dua. Tuan Mkara ada tulis tadi. Sama ada ijat. Mengadakan. Dan i'adam. Ha, meniadakan. Ha, mentiadakan. Ha, ikutlah. Sampai tahap ni, selesai sifat kudrah. Settle. Lepas dah. Fadu kifayah kita. Berserta plus sikit bonus yang tu. Dia panggil taluk sifat, fungsi sifat. Selesai lah sifat kudrah kita tuan-tuan. Ya. -tuan. Dan tempat takluk tersebut tuan-tuan. Dia panggil tempat takluk hanya kepada makhluk. Maksud saya adalah tujuh tugas sifat tersebut. Fungsinya bukan kepada Allah. Tapi hanya kepada makhluk. Allah Ta'ala menjadikan kita. Allah Ta'ala mematikan kita. Allah Ta'ala menjadikan syurga, neraka, malaikat, jin, dan nah, Allah Ta'ala menjadikan alam maya Dan kemudian Allah Ta'ala memusnahkannya Dalam peristiwa kiamat yang dahsyat Kemudian membangkitkan balik dan nah, Golongan jin dan manusia dan nah, Mengadakan mengadakan itu Cerita je semua dia berkisar kepada makhluk Bukan kepada dirinya sendiri Faham tuan-tuan ya Jadi kudrah itu takluk dia dia panggil tempat takluk hanya kepada makhluk Bukan pada diri dia Atas maksud Allah Ta'ala tak boleh dikatakan Menjadikan dirinya wujud Menjadikan dirinya berkuasa Menjadikan dirinya hidup Menjadikan dirinya Apa nama yang pun ada sifat Samad basal kalam Tidak tepat ya? Macam mana orang-orang Kristian -orang ya? Dia faham gini Saya selalu tengok dia punya debat dengan dengan da'i-da'i ni lah Dia kata Kalaulah Tuhan tidak boleh menjelmakan dirinya Dalam bentuk Jesus Dia kata tentulah Tuhan itu lemah Sebab tak mampu Tuhan menjadikan dirinya Tiga dalam satu Ada kekitu pula Mana boleh Tuhan menjadikan dirinya Tak boleh sebab cerita menjadikan sebab putera itu Tujuh sifat tersebut pada makhluk Bukan berpatah balik kepada diri dia Sebab itu tidak lho logik. Sebab itulah orang tanya, boleh tak Allah Ta'ala berkuasa menjadikan dirinya duduk di atas sebelah kepak nyamuk atau lalat? Itu so, soalan awak pun dah salah dah. Kalau kata ke Allah Ta'ala berkuasa menjadikan, jadikan makhluk bukan menjadikan diri dia. Tak boleh patah ke diri dia. Kalau patah ke diri dia, sangat tidak logik. Macam mana dia katakan menjadikan dirinya? Tak boleh. Sumpah so, kita tak boleh menjadikan diri kita daripada ketiadaan kepada ada. Ha, begitulah seterusnya tuan-tuan nanti insya-Allah kita akan ngaji pula sifat yang ke-8 nama sifat iradah nanti 27 bulan tuan-tuan Di -tuan, tempat saya ada satu seminar manhaj Imam Hafaz bin Sulaiman kata salaf sirruhu iaitu imam mazhab kita mengaji ni ya untuk santri budak-budak pondok kita bagi free of charge jelah ya tapi untuk orang luar kita akan uh, kena kasih tiket bayaran untuk kita kerja sampai kita boleh cover untuk bulu pondok ni ya harga RM50 tuan-tuan ya ha. itulah imam kita kita akan belajar tentang wakaf ibtida tentang kiraat dan sebagainya ya berkenaan dengan mazhab kita lah dalam al-Quran ni nama imam Hafas bin Sulaiman tu kaedah kita membaca Quran tu 8 pagi hingga 12 tengah hari ada tak kerja dan ada makan-makan sikit ya di tempat saya. Siapa minat boleh hubungi saya lah. Saya akan bagi detail dia. Ya. Qala ya. al-muallif rahimahullah bihi wa bi ulumihi